mengutukmu. Ambillah dari dunia segala yang menyampaikan engkau ke akhirat. Belanjakanlah kelebihan usahamu bagi akhiratmu. Janganlah kamu menolak dunia secara keseluruhannya. Lalu adalah kamu itu nanti menyandar diri kepada orang dan berpegang atas leher orang. Janganlah sekali-kali demikian. Puasalah dengan puasa yang menghancurkan nafsu syahwatmu. Janganlah kamu berpuasa dengan suatu puasa yang mendatangkan mudarat dengan solatmu. Kerana solat itu sesungguhnya lebih utama dari puasa. Janganlah kamu duduk-duduk dengan orang-orang yang kurang fikiran dan janganlah kamu bercampur baur dengan orang bermuka dua. Nah, Masya Allah, nasihat seorang ayah kepada anak kesayangannya. Yang mula-mula dinasihatkan adalah ya, bersuhbah kepada para ulama. Ini sangat penting, berkawan rapat dengan para ulama. Sebab pembentukan karakter kita, pembentukan kepribadian kita lebih cepat melalui suhbah kepada para ulama dibandingkan hanya setakat belajar seorang-seorang. Berkawan rapat dengan para ulama yang diistilahkan di dalam tasawuf diistilahkan dengan as-suhbah atau suhbatul akhyar. Sayyidina Imam Abdul Wahab Asy'arani radhiyallahu ta'ala ada mengarang kitab secara khas membahas tentang adab-adab di dalam bersahabat dengan para ulama. Adabu suhbatil akhyar. Itu yang pertama. Seterusnya di antara nasihat daripada Sayyidina Luqman kepada anak beliau adalah berpegang teguh kepada syariat, mengamalkan syariat, lalu kemudian menjauhkan diri daripada pergaulan-pergaulan yang buruk. Jangan berkawan rapat dengan orang-orang yang bermuka dua, maksudnya orang-orang munafik. Demikian juga senantiasa bermujahadah. Ini adalah syarat-syarat yang akan membawa kepada kesempurnaan taubat sebenarnya. Yang telah pun dirincikan oleh Sayyidina Imam Al-Ghazali radhiyallahu ta'ala sebelum ini. Daripada apa yang diungkapkan oleh Sayyidina Luqmanul Hakim, sebenar manhaj tasawuf ataupun kerohanian yang diamalkan oleh para nabi dan rasul zaman dahulu dengan apa yang dibawa oleh baginda sallallahu alaihi wasallam sama aja. Manhaj dia sama aja. Yang berbeza itu hanya setakat penyesuaian manhaj itu dengan zaman. Ya, penyesuaian manhaj dengan zaman. Walaupun hakikatnya zahir daripada cara itu sama. Di dalam bermujahadah pun sama. Yang berbeza itu setakat syariat saja. Salah satu di antara metode ataupun manhaj dalam bermujahadah adalah dengan memperbanyakkan puasa. Kalau kita membaca arkanul abdal istilah dia. Rukun seseorang nak menjadi wali abdal. Yang juga dikira sebagai arkanul mujahadah. Di dalam tasawuf itu ada 4. Yang pertama adalah qillatul kalam, kurangkan cakap. Nah, maknanya banyak beruzlah, banyak mengasingkan diri. Ya. Tentulah setelah memiliki ilmu yang cukup. Sebab kebanyakan dosa itu datang daripada banyak bergaul dengan orang-orang yang lalai kepada Allah Subhanahu wa taala. Qillatul kalam. Ya, kurangkan cakap. Yang kedua adalah qillatul manam, kurangkan tidur. Terlalu banyak tidur, dia akan melemahkan jiwa. Dia akan menumpulkan akal dan juga menyuburkan serta menambah kuat nafsu dan syaitan. Yang ketiga adalah qillatul ta'am, kurangkan makan. Nah, yang pertama tadi qillatul kalam, kurangkan cakap. Yang kedua adalah qillatul manam, kurangkan tidur. Yang ketiga adalah qillatul at-ta'am, kurangkan makan. Dan yang keempat adalah qillatul anam, kurangkan kawan. Kecuali orang-orang yang boleh menolong kita, memotivasi kita, mendorong kita untuk semakin taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah arkanul mujahadah, rukun mujahadah yang wajib kita tunaikan bila mana kita nak meraih kesempurnaan kerohanian. Dalam bertaubat pun macam itu. Taubat itu tidak akan sempurna kecuali bila mana kita melaksanakan 4 perkara tadi. Sebab nak sampai kepada kesempurnaan taubat perlu mujahadah. Bila mana perlu mujahadah, maknanya wajib kita menunaikan rukun-rukun mujahadah yang disebutkan tadi. Nah,
Kurangkan makan, kurangkan tidur, kurangkan bergaul, kurangkan kawan, lalu kemudian banyakkan berzikir dan beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, sampailah istighfar dan taubat itu sebati dengan jiwa kita. Walaupun kita tengah tidur, hati kita senantiasa beristighfar kepada Allah. Kita merasa itu. Kita merasa ya, kesan daripada hati kita yang senantiasa beristighfar kepada Allah. Mungkin ya, bagi kita lah orang awam ini tak logik, tapi bagi orang-orang yang telah sampai kepada peringkat itu, dia orang membenarkan apa yang berlaku ke atas orang-orang yang telah bertaubat dengan sungguh-sungguh dan juga menunaikan rukun-rukun taubat dan juga rukun-rukun mujahadah dalam bertaubat. Sehingga orang yang telah sampai kepada kesempurnaan taubat ini, lalai daripada Allah sekelip mata pun dah dikira sebagai dosa besar, lalu kemudian dia tak perlu memaksa diri dia untuk bertaubat dan beristighfar kepada Allah. Hati dia terus bergerak untuk melintaskan istighfar dan taubat. Itu tanda yang taubat dia telah sempurna. Tapi kalau kita perlu masih lagi memaksa diri kita istighfar, astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Maknanya taubat kita belum sempurna. Jadi banyak cara untuk mengetahui adakah taubat kita telah sempurna kepada Allah Subhanahu wa taala ataupun belum. Di antaranya adalah keadaan hati kita yang senantiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala dan juga merasa seri ataupun merasa jijik kepada dosa. Dan kalau sekiranya kita terlanjur melakukan dosa, maka tanpa perlu kita paksa diri kita, tubuh badan serta hati dan jiwa kita sangat mudah melakukan taubat. Beristighfar kepada Allah. Tak perlu kita paksa. Tak perlu pun orang nasihat kita, suruh kita bertaubat, paksa kita, menjerit kita, tak perlu. Kita perlu kepada orang yang menyuruh kita, membagi nasihat kita untuk bertaubat ketika mana kita belum lagi bertaubat. Belum lagi sampai kepada kesempurnaan taubat. Maka nasihat yang terbaik adalah di antara nasihat yang disampaikan oleh Sayyidina Luqmanul Hakim kepada anak beliau. Masya Allah, luar biasa. Nasihat kasih sayang. Mengajarkan kezuhudan, mengajarkan cara bergaul. Dan nasihat seperti inilah yang perlu kita wariskan dan juga kita ajarkan kepada anak-anak kita. Sebagai bekal, bekal mereka untuk mengharungi kehidupan yang serba penuh dengan cabaran dan cobaan. Nah, Sayyidina Luqman berkata pula kepada anaknya, "Hai anakku, janganlah kamu tertawa dari hal yang tidak menakjubkan. Janganlah kamu berjalan pada yang tidak ada maksud. Janganlah kamu bertanya dari hal yang tidak perlu bagimu. Janganlah kamu mensia-siakan hartamu dan berbuat baik bagi harta orang lain. Hartamu sesungguhnya ialah yang kamu kemukakan dan harta orang lain ialah yang kamu tinggalkan. Hai anakku, sesungguhnya siapa mengasihani orang, nescaya ia dikasihani. Dan siapa berdiam diri, nescaya selamat. Siapa yang mengatakan kebajikan, nescaya memperoleh hasil. Siapa yang mengatakan kejahatan, nescaya berdosa. Dan siapa yang tidak memiliki menguasai lidahnya, nescaya menyesal." nah, jadi semua makna yang disebutkan oleh Sayyidina Luqmanul Hakim tadi telah pun dihimpun oleh baginda sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang pendek. Dalam hadis yang sangat pendek. Dan itulah di antara mukjizat yang Allah Subhanahu wa taala bagi ke atas diri baginda sallallahu alaihi wasallam. Yang dipanggil dengan jawami'ul kalim. Apa maksud daripada jawami'ul kalim? Jawami'ul kalim itu maksud dia adalah ungkapan ataupun ayat yang pendek tetapi memiliki yang sangat luas. Memiliki makna yang cukup luas. Adalah meninggalkan segala sesuatu yang tidak berfaedah, yang tidak menambah ketakwaan kepada Allah, tidak menambah ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga ma'rifat kita kepada Allah. Semua apa yang disebutkan oleh Sayyidina Luqman Al-Hakim tadi sudah masuk dalam sabda baginda sallallahu alaihi wasallam, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Masya Allah, dalam satu ungkapan saja. Nah,
Seorang lelaki berkata kepada Sayyidina Abi Hazim Al-Tabi'i radhiyallahu anh, berilah aku nasihat. Sayyidina Abi Hazim Al-Tabi'i radhiyallahu anh itu menjawab, setiap sesuatu jikalau datanglah maut kematian kepadamu pada suatu itu, lalu kamu memandangnya sebagai harta rampasan perang, iaitu ganimah, maka teruskanlah. Dan setiap sesuatu jikalau datanglah kematian kepadamu padanya, lalu kamu memandangnya sebagai musibah, maka jauhilah. Nah, maksudnya apa? Kita diajar untuk senantiasa mengingati kematian. Segala sesuatu yang memberatkan timbangan kejahatan kita, keburukan kita di sisi Allah Subhanahu wa taala wajib kita tinggalkan. Manakala segala sesuatu yang boleh menambah berat mizan hasanah kita, timbangan kebaikan kita, itulah yang kita fokus melaksanakan. Jangan melakukan perkara-perkara yang malah menyebabkan kita mudarat dan juga menanggung seksa yang sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wala tulqu biaidikum ila tahlukati wa ahsin." Jangan kamu biarkan diri kamu terjebak kepada kehancuran dan berbuat baiklah. Dan harta ghanimah kita yang sebenar, modal kita yang paling berharga adalah umur. Umur itu adalah modal yang paling berharga. Orang tak boleh nak beli umur. Kalau sekiranya ada orang yang nak jual umur dia sehari aja, mungkin orang akan berperang untuk memperebutkan umur sehari itu untuk dibeli. Sesuatu yang paling berharga dalam kehidupan kita selain daripada iman kita adalah umur kita. Perkara inilah yang senantiasa diingatkan oleh Sayyidil Imam Al-Ghazali radhiyallahu taala di dalam permulaan daripada kitab Bidayatul Hidayah. Permulaan pada kitab Bidayatul Hidayah itu Sayyidil Imam Al-Ghazali radhiyallahu taala senantiasa berulang-ulang kali tentang peringatan dan juga nasihat tentang umur. Kata beliau, umur itu adalah modal utama. Janganlah kamu mensia-siakan umurmu. Sebab umur itu bila mana dia telah berlalu, maka dia tidak akan kembali. Umur macam itu. Coba kita mujahad bermuhasabah masing-masing. Kita bermuhasabah. Dah berapa puluh tahun dah kita hidup kat dunia ini. Nah, tengok apa yang dah kita buat. Bekal apa yang telah kita siapkan untuk perjalanan akhirat kita yang sangat panjang. Manusia pertama yang meninggal dunia sampai hari ini masih transit lagi ke alam barzah. Dah beribu-ribu tahun dah. Perjalanan menuju akhirat adalah perjalanan yang cukup panjang, yang sangat panjang. Yang paling lama itu di alam barzah lah. Paling lama di alam dunia ini paling sekejap aja, alam dunia ini. Di antara alam yang paling panjang itu adalah alam barzah dan juga alam sebelum ataupun padang mahsyar. Seperti mana yang disebutkan oleh Sayyidil Imam Abdullah Al-Haddad di dalam kitab beliau Umurul Insan yang menjelaskan tentang umur insan. Yang kita dah baca dah 2022 lepas kan, dah khatam dah kita Umur Insan. Jadi modal utama kita adalah umur kita. Jangan sia-siakan umur kita. Umur itu adalah himpunan daripada nafas. Dalam sehari kita bernafas, kata para ulama, di antaranya adalah Sayyidil Imam Abdul Wahab Asy-Sya'rani, tak kurang daripada 24.000 kali kita bernafas setiap hari. Bila mana kita sehat lah. Setiap nafas itu ada tanggung jawab dia di hadapan Allah. Untuk apa kita bernafas? Apa yang kita buat ketika mana kita bernafas? Sudahkah kita menunaikan kewajiban kita untuk bersyukur ke atas nikmat dan anugerah nafas? Itu baru setakat nafas. Tambah pula kesehatan. Oh, banyak sangat yang perlu kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Oleh yang demikian, jangan buang-buang masa kita untuk melakukan perkara-perkara yang tidak menambah pulih atau menambah baik hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai kita menyesal nanti. Para aulia
Orang-orang soleh pun di akhirat nanti walaupun telah masuk surga pada peringkat yang paling mulia di antara mereka masih lagi menyesal. Coba apa? Akan nampak dalam catatan amal itu banyak nafas yang berlalu begitu saja tanpa diisi dengan sekurang-kurangnya zikir kepada Allah. Sebab itulah di antara amalan daripada Sayyidil Imam Abdul Wahhab Asy'arani radhiyallahu taalaan untuk menunaikan kewajiban bersyukur ke atas nafas setiap hari itu di masa muda beliau, zikir beliau tak kurang daripada 24.000 kali. Nah, sebagai cara ataupun kaidah untuk menunaikan kewajiban bersyukur ke atas nikmat nafas 24.000 kali. Sebab kita bernafas kalau kita bernafas dalam keadaan sehat tanpa sakit, sehari itu 24 jam itu 24.000 kali kita bernafas. Sayyidil Imam Asy'arani macam itu tiap hari. La ilaha illallah, la ilaha illallah 24.000 kali. Habis kita berapa kali? Tak sampai pun 1.000. Habis macam mana kita nak mempertanggungjawabkan kewajiban kita untuk bersyukur ke atas nikmat nafas di hadapan Allah. Setiap hari 24.000. Itu baru setakat dari sudut dari nafas. Habis kalau kita hidup misalnya 60 tahun misal katalah. Setahun 356 hari. 356 hari. Kali berapa? 60, lepas itu kali 24.000. Masya Allah. Banyaknya dia hutang kesyukuran kita kepada Allah. Itu baru nafas. Belum lagi langkah kita, belum lagi gerakan dan diam kita, semua itu nikmat. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau sekiranya kamu nak mengira nikmat Allah Subhanahu wa taala, maka kamu tidak akan mampu untuk mengiranya. Sebab itulah para aulia dah malu dan meminta apapun juga daripada Allah. Sebab dia orang menyaksikan dan merasai yang dia orang itu tenggelam dalam nikmat, senantiasa tenggelam dalam nikmat. Allah. Naam. Ustaz ada soalan, saya baca dulu boleh Ustaz? Boleh, Puan. Assalamualaikum Ustaz. Kalau yang bersifat munafik itu adalah ibu tiri sendiri bagaimana? Sebab nak jaga pergaulan dengannya, sebab nak jaga tali silaturahim. Bagaimana ia cara jaga pergaulan dengan orang seperti ini? Orang-orang munafik ni tak perlu kita layan pun. Kita biar aja. Biar Allah Subhanahu wa taala yang Tak. Mau nak makan pagi? Biar Allah Subhanahu wa taala yang uruskan. Kita fokus kepada tugas-tugas kita. Sebab apa? Pada hakikatnya cara yang terbaik untuk memperbetulkan keadaan ataupun memperbaiki keadaan persekitaran kita adalah dengan memperbetulkan diri sendiri. Jangan sibuk nak betulkan orang tapi kita tak ada masa nak memperbetulkan diri sendiri. Perkara ini pernah saya sampaikan kepada Maulana Syarif Syekh Yusuf Al-Hasani radhiyallahu taala. Pernah saya sampaikan. Saya mengadu kepada beliau, saya masih ingat lagi tahun 2006 ketika itu. Saya cakap kepada beliau, Siri Syekh, di kampung saya ini, Masya Allah masyarakat, sekian. Saya sebut kerosakan masyarakat. Kata beliau, apalah kamu nih? Ya, saya tanya kepada beliau, macam mana nak memperbetulkan masyarakat? Kata beliau, apalah kamu nih? Sibuk je dan orang. Perbetulkan diri kamu lah. Macam mana kau nak boleh memperbetulkan orang dalam keadaan kau pun tak betul? Cara yang terbaik untuk memperbetulkan ataupun memperbaiki dalam bahasa Indonesia, memperbaiki keadaan adalah dengan memperbetulkan diri kita sendiri. Fokus pada diri kita sendiri. Adapun kalau sekiranya kita terpaksa juga untuk berjumpa, berhadap-hadapan dengan orang-orang toksik, sini panggil orang-orang yang boleh merosakkan keadaan diri kita, kita bagi nasihat, kalau dia tak dengar, kita tinggalkan, lalu kemudian kita fokus kepada diri kita sendiri. Perbetulkan diri kita sendiri, lalu kemudian kita doakan yang baik-baik. Sebab memang ada orang macam itu.
Toksik macam itu memang ada. Kita nak bagi nasihat, kita marah, kita jerit, memang macam itulah. Takdir hidup dia macam itu, ujian hidup dia macam itu. Kita nak paksa pun tak boleh. Tapi tetaplah kita menunaikan kewajiban kita. Bagi nasihat, bagi peringatan dengan cara-cara yang baik. Orang macam itu, memang takdir dia. Takdir dia. Kita nak paksa pun tak boleh. Ada aja saya berdepan dengan orang macam itu. Di kampung saya ada aja saya berdepan dengan orang macam itu. Nah, jadi tak boleh kita nak paksa diri juga. Iman. Jadi tetaplah kita menunaikan kewajiban kita untuk beramar ma'ruf nahi munkar, tapi jangan paksakan diri. Lasta alaihim bimusaitir, innama anta mudzakir, lasta alaihim bimusaitir. Ya, tugas kita hanya memberi peringatan, nasihat yang baik-baik, kita doakan yang baik-baik. Tak boleh kita paksa diri juga, sebab ia tertakluk kepada takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semakin kita memaksakan diri, semakin kita menumpukan perhatian kita kepada masalah itu, akan semakin pening kita. Biar Allah Subhanahu wa Ta'ala yang setelkan semua. Kita pula sibukkan diri dengan memperbetulkan diri kita. Sebab bila mana kita sibuk nak memperbetulkan orang, nak mengubah keadaan dalam keadaan kita tidak mentarbiah diri kita sendiri, orang itu tak akan berubah, sebab itu adalah takdir hidup dia. Kita pula akan semakin teruk. Kita akan semakin pening, kita akan semakin tertekan dan lain sebagainya. Itulah cara yang diajarkan oleh para ulama. Setiap rahasia ada aja orang macam itu, sebagai ujian. Sebagai ujian bagi orang-orang tertentu. Dan seperti mana yang selalu saya sampaikan kepada kita semua, ujian yang paling berat dan paling dahsyat itu adalah ujian yang datang daripada orang-orang yang kita cintai dan kita sayang. Itu ujian yang paling berat. Bagaimana cara kita untuk menghadapinya? Cara kita, pertama, perbetulkan diri kita dulu. Kalau dalam bahasa Indonesia dipanggil, membenahi diri kita sendiri. Memperbaiki diri kita dengan ilmu dan amal. Demikian juga membersihkan hati kita. Itu yang pertama. Meningkatkan ilmu kita, lalu kemudian kita bagi nasihat juga lah. Kita bagi nasihat, kita bagi peringatan. Ada kalanya kita menyampaikan ancaman-ancaman daripada agama. Dia berubah ke tak berubah, jangan fikir sangat. Yang menyebabkan kita pening itu sebab target kita nak mengubah dia, padahal kita tak akan pernah mampu untuk mengubah dia. Allah yang akan mengubahnya. Sebab itulah baginda sallallahu alaihi wasallam dibagi nasihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, innama anta mudzakir lasta alaihim bimusaitir. Tugas kamu hanya menyampaikan saja, bagi peringatan, tak boleh memaksa. Dan ketika mana kita menyampaikan sesuatu ataupun bagi nasihat ke orang tuh, janganlah perubahan menjadi tujuan kita, sebab kita akan kecewa. Tak semestinya orang yang kita bagi nasihat ke dia, peringatan, malah ancaman dan lain sebagainya, dia akan berubah. Mungkin dia akan semakin melawan kita. Mungkin dia akan semakin menjawab kita. Sebab itulah perubahan jangan kita jadikan sebagai matlamat dan tujuan di dalam berdakwah. Yang kita jadikan sebagai tujuan di dalam berdakwah adalah lillahi ta'ala, seperti mana yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Qur'an, وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Ayat ini menjelaskan tentang matlamat dan tujuan sebenar daripada daripada dakwah itu, mengajak orang itu bukan untuk mengubah dia menjadi baik. Itu bukan tugas kita. Tugas kita adalah mengajak dengan cara yang baik, dengan berhikmah, dengan ilmu, dengan sopan santun. Dia berubah ke tak berubah, itu bukan urusan kita. Kenapa pula kita nak fikir? Itu bukan urusan kita, bukan tugas kita. Itu tugas Allah dan urusan Allah. Tapi bila mana kita dah mula masuk campur dalam perkara-perkara yang bukan urusan kita, ketika itulah kita akan kecewa, kita akan sakit hati. Sama juga ke atas anak-anak kita pun macam itu.
Kita tak boleh nak ubah, nak paksa anak kita untuk menjadi orang baik, sebab mereka semua hidup mengikut takdir yang telah digariskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tugas kita hanyalah memberi peringatan, mentarbiyah mereka, memberi nasihat. Ada kalanya menakut-nakutkan mereka, mendoakan mereka dan lain sebagainya, dan jangan pernah perubahan itu kita jadikan sebagai matlamat dan tujuan utama di dalam mengajak orang lain ataupun diistilahkan dengan dakwah. Sama juga dalam mengajar kepada pelajar-pelajar yang ada di hadapan saya. Kalau tujuan kita mengajar agar pelajar-pelajar kita cerdik pandai, memang sakit hati lah kita. Sakit hati. Sebab tak semestinya orang yang rajin belajar itu mesti pandai. Tak semestinya. Ramai aja orang rajin belajar tapi tak pandai-pandai. Sebab pandai ke tak pandai itu takdir. Tugas kita hanya setakat menunaikan apa yang menjadi tuntutan ke atas diri kita. Mengajar dengan baik, sesuai dengan apa yang diajarkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian perbetulkan niat kita lillahi ta'ala. Maka selesailah tugasan kita. Nah, jangan paksa diri sangat. Kalau target kita dalam mengajar itu seperti mana yang diajarkan dalam manhaj ta'lim ataupun metode pembelajaran ala-ala barat, kena dapat juga, bahaya lah. Boleh gila kita. Sebab pada akhirnya kita akan takluk dan tunduk kepada apa yang menjadi suratan takdir kita. Tapi bukan bermakna kita dibenarkan untuk meninggalkan asbab ataupun ikhtiar. Tak boleh juga. Kena seimbang lah. Lakukanlah ikhtiar dan usaha dengan sebaik mungkin, dan jadikanlah usaha dan ikhtiar kita sebagai ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, dan tak perlu kita fikir sangat apa yang menjadi hasil daripada usaha yang telah kita laksanakan. Boleh tak para jemaah sekalian? Ustaz nak tanya Ustaz, okey, kalau kita tahu kalau kita bagi tahuan dia menimbulkan perbalahan, pergaduhan, jadi lebihnya kita dalam hati, kita tegar dalam hati, kita doa dan lebih serah kepada Tuhan. Boleh tak itu Ustaz? Itulah cara yang terbaik. Sebab kalau kita nak mendepani juga, nak paksa diri juga, kita lah yang jadi mangsa, kita pun akan gila sekali. Ini ada case sebenarnya. Ada case yang berlaku. Case ini berlaku ke atas diri Sayyidil Imam Abdul Wahhab Asy-Sya'rani radhiyallahu taala, yang beliau tuliskan dalam kitab Al-Minanul Kubra. Saya ada kitab itu. Ada kat rak buku kat sini. Kata beliau macam ni. Dulu saya adalah di antara orang tua yang sangat garang kepada anak. Sangat disiplin. Saya akan senantiasa arahkan anak saya kepada apa yang saya nak, kepada syariat lah. Setiap hari saya buat. Dan target saya, kata beliau, kena berubah juga. Kena berubah. Tak boleh tak berubah. Ya kan? Beberapa tahun, kata beliau, disebutkan dalam kitab itu, saya mentarbiyah anak saya. Anak tuh semakin degil. Semakin degil. Saya pun semakin stres. Semakin pening. Saya semakin bersemangat bagi nasihat, bagi peringatan kepada anak saya. Ya. Anak saya pula semakin degil dan tak dengar cakap. Pening kepala saya. Dah nak gila dah istilah kita. Lalu kemudian Allah Subhanahu wa taala bagi ilham kepada beliau. Bagi ilham bahwa tugas manusia kepada manusia yang lain hanyalah menyampaikan. Fadzakir innama anta mudzakir. Ya, sampaikan jelah dengan cara yang baik, dan tujuan kamu jangan nak mengubah dia, sebab saya yang akan merubah dia. Maksudnya Allah yang akan mengubah dia. Kenapa pula kau masuk campur dalam urusan saya? Tugas kamu lakukan asbab, bagi peringatan, tunjuk ajar, bagi nasihat, dan lain sebagainya. Adapun dia berubah kata berubah, semua tertakluk kepada kehendak dan takdir saya. Ilham itu macam itu Kak dalam hati.
Lepas itu apa yang beliau buat? Tetap bagi nasihat. Bagi nasihat, tetap juga garang. Tapi beliau tak fikir pun dia nak berubah ke tak berubah. Dia serah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata beliau, kamu nak berubah ke tak berubah bukan urusan saya. Tapi tugas saya bagi nasihat kat kamu, bagi pengajaran kat kamu, bagi teguran, bagi ancaman kalau sekiranya kamu teruk sangat. Lepas itu urusan kamu dengan Allah. Saya tak akan masuk campur. Setiap hari macam itu. Dalam beberapa bulan selepas itu nampak perubahan. Anak beliau dah mula dengar cakap. Ya kan? Lalu kemudian tidak menjawab. Lalu kemudian beliau tulislah ya, anugerah itu di dalam kitab beliau Al-Minanul Kubra dengan mengatakan satu di antara anugerah besar yang Allah bagi kepada saya adalah ya, anak saya tunduk dan patuh kepada saya setelah saya mentarbiahnya tanpa menjadikan perubahan dia menjadi orang baik itu sebagai matlamat. Saya mentarbiah dia karena Allah semata-mata dan saya serahkan kepada Allah. Macam itulah metode yang diajarkan oleh baginda Rasulullah SAW dalam mentarbiah. Jadi kita tak boleh nak paksa orang untuk berubah. Sebab perubahan itu datang daripada takdir masing-masing. Dan kita dipandu oleh takdir hidup kita masing-masing. Masing-masing manusia takdir hidup dia berbeza. Walaupun seseorang itu terlahir dari rahim yang sama, masa yang sama, sini panggil apa? Seiras ya. Kembar, anak kembar. Macam Ipin dan Upin itu. Takdir mereka mesti berbeza. Tak ada orang yang takdir dia sama tadi. Dan takdir itu rahasia. Takdir itu rahasia, Allah yang atur semua. Tugas kita sebagai manusia ini adalah berikhtiar untuk melakukan segala apa yang selari dengan hukum hakam syara. Itu jelas. Kita tak tahu pun apa yang berlaku dalam takdir hidup kita, terutamanya di penghujung hayat kita. Wallahu a'lam bishawab. Jadi janganlah perubahan itu menjadi matlamat dalam berdakwah ataupun mengajar ataupun memberi nasihat. Jadikanlah Allah sebagai matlamat kita lillahi ta'ala. Wa man ahsanu min Wa man ahsanu qalam mimman da'a ila Allahi wa amila salihah. Paham tak para jamaah sekalian? Soalan Ustaz, kebanyakan orang mahu anak berubah sebab malu kepada orang lain dengan perlakuan anak mereka. Memang itu sangat sesuai, kita nak berubah. Kita berharap, tetap kena ada harapan dalam diri kita yang anak kita kena berubah menjadi baik. Tapi jangan itu yang kita jadikan sebagai target, sebagai matlamat dalam memberi pengajaran kepada mereka. Sebab kita akan sakit hati. Kita doa yang baik-baik itu sesuai lah. Memang itu yang diajarkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Tapi nak paksa agar mereka berubah, maknanya melawan Allah lah. Itu sebab melawan takdir kan. Kita sendiri pun boleh kita berubah. Boleh kita berubah. Kita berusaha dah kan. Kita memperbetulkan diri. Dah berubah kan? Ada yang berubah, ada yang tak berubah. Semua tertakluk kepada takdir Allah. Tugas kita berusaha lah. Berikhtiar, berdoa kepada Allah sesuai dengan hukum hakam syara kita. Kita berubah ke tak berubah itu urusan Allah. Anak kita berubah ke tak berubah itu urusan Allah. Pelajar-pelajar kita pandai ke tak pandai itu bukan urusan kita. Tugas kita adalah berikhtiar, mengarahkan, mengajar, mendoakan, memberi peringatan dan serah kepada Allah Subhanahu. Jangan masuk campur tentang apa yang akan berlaku ke atas diri kita dan diri orang lain. Di sini ada soalan daripada minta doa, minta bantuan sekarang yang kita tarbiyah menjalani operasi. Mudah-mudahan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan dijaga serta diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Naam. Kita tarbiyah, ini ada soalan Ustaz. Kita tarbiyah dan ikhtiar dan serah pada Allah. Maka tak perlu berdoa pada Allah, serah saja pada Allah ya Ustaz. Tetap juga perlu kita berdoa. Tapi janganlah doa itu kita tujukan ataupun kita tujukanlah untuk
mengubah apa yang kita nak. Apa dia untuk meraih apa yang kita nak. Berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai penzahiran sifat kelemahan kita kepada Allah. Bukan nak paksa Allah agar Allah mentakdirkan mengikut apa yang kita nak. Masalah juga. Tetap kita berdoa, tapi berdoa itu bukan nak memaksa Allah Subhanahu wa taala agar buat apa yang kita nak. Berdoa itu adalah li'izhari sifatil ubudiyah, untuk menzahirkan sifat ubudiyah kita kepada Allah. Tetap kita kena berdoa. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Itu kan doa yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, diajarkan oleh baginda kan. Tapi janganlah doa itu kita jadikan sebagai wasilah untuk memaksa Allah. Allah kena bagi juga apa yang saya nak. Allah kena takdirkan juga anak saya menjadi wali-wali kutub misal. Oh, tak boleh lah. Walaupun tujuan kita baik, tapi cara kita yang tak betul. Kita tak boleh nak paksa Allah. Memaksakan kehendak kepada Allah Subhanahu wa taala ketika mana kita berdoa itu adalah dosa dan su'ul adab yang sangat buruk. Sebab itulah kita tak boleh mengancam Allah, memaksa Allah dalam berdoa. Di antara adab-adab dalam berdoa, jangan memaksa Allah, apatah lagi mengugut. Dan ada orang yang macam itu. Allah, ya Allah, bagilah ya Allah, saya kena kawin dengan dia ya Allah. Tahun ini juga, kalau tak, saya tak nak solat. Itu orang hilang akal itu. Allah perlu kepada solat kita? Mungkin malaikat cakap, kau ni nak solat ke tak solat? Apa urusan kamu? Perlu ke Allah kepada solat kamu? Ada orang macam itu, orang gila macam itu. Berdoa dengan mengugut. Ya Allah. Berdoa itu tujuannya adalah untuk menzahirkan kelemahan kita, sifat ubudiyah kita kepada Allah. Ini pula nak tunjuk samseng dia. Apa dia sifat samseng dia? Nak ugut Allah, nak paksa Allah. Apa hal? Ya. Macam gangster je. Oh, tak boleh macam tu. Doa seperti itu tidak akan dikabulkan oleh Allah. Tidak akan dikabulkan. Malah dikira sebagai dosa besar. Berdoa itu, berdoalah. Memohon kepada Allah, lalu kemudian serahkan kepada Allah. Allah nak bagi ke tak bagi, itu urusan Allah. Itu diantara adab di dalam berdoa. Boleh tak para jemaah sekalian? Dah titik ke puan? Sudah Ustaz. Alhamdulillah. Wallahu a'lam bishawab. Cukup sekian pengajian kita pagi hari ini, dan alhamdulillah TikTok saya dah kembali hidup bernyawa. Selepas malam tadi tak boleh buka live sebab ada teguran daripada pihak TikTok. Saya pun tak faham apa yang diorang anggap sebagai pelanggaran. Padahal kita tak sebut pun Israel ke dan lain sebagainya. Tak ada pula kita sebut Israel malam tadi. Cabaran Ustaz, cabaran. Kita pun tak boleh nak paksa TikTok sebab dia ikut takdir Allah juga kan. Mungkin tersebut kafir Ustaz. Apa dia? Mungkin tersebut kafir. Iya. Tak juga. Adalah tersebut sekali aja, kalau tak silap ada 2 kali. Lepas tu kita tukar dengan istilah bukan Islam. Tapi tetap juga. Tapi tak apalah. Takdir kita juga dan takdir dia juga. TikTok pun tak boleh nak lawan takdir dia. Kita lawan, kita hadap dengan senyuman saja. Alhamdulillah. Tapi alhamdulillah selepas saya naik banding itu komplain lah istilah kita. Alhamdulillah. Saya tunggu dalam 30 menit kalau tak silap. Nah, terus dia bagi respon dan dia cakap Anda boleh kembali melakukan live. Alhamdulillah. Dah 2 kali dah itu. Oh, saya dah tahu dah cara dia. Kalau dia tak benarkan, nanti kita komplain lagi nanti. Nah, kita komplain terus sampailah betul-betul takdir berlawanan dengan takdir. Wallahu a'lam bishawab. Cukup sekian. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih semua.